Assalamualaikum Prof. 9018. Ya saya. Saya ada Aizan TV iSetv so saya nak tanya uh, mengenai keseluruhan uh, perhimpunan agung AMNO kali ni eh? ya. Yes, so, yes. Saya pendapat Prof. Perhimpunan Agung AMNO. Yes. Saya rasa pertama sekali ialah perhimpunan agung AMNO ini adalah satu perkara yang biasa dilakukan uh, oleh AMNO kan sebagai sebuah parti yang mempunyai struktur sistem yang jelas. Ya, dia mengadakannya setiap tahun. Uh, tapi tahun ini dia adakan dua kali sebab sebab tempe, apa tu pandemik hari itu. So bagi saya mesyuarat Agong Amnu kali ini uh, dapat dilakukan dengan um, macam biasa. Ada persidangan uh, pemuda dan puteri dan juga wanita yang dibuka oleh Datuk Timbalan Presiden kan, Datuk Mat Hasan, Datuk Seri Utama Mohd Hasan. Kemudian untuk Presiden uh, semalam dan hari semalam juga penggulungan dan juga apa kita kata perbahasan ya perbahasan pada hari ini. Jadi bagi saya mm, tak ada yang yang berlainan lah dalam mesyuarat Agung AMNO. Cuma saya nak komen satu perkara yang sangat jelas ya. Selain daripada perbahasan wanita, puteri, pemuda dan juga wakil-wakil AMNO -wakil yang lain tetapi yang paling jelas sekarang kita ada satu kedudukan dalam mesyuarat Agung kali ini iaitu kedudukan Presiden AMNO dan juga Perdana Menteri Malaysia ya. Nah, dari segi hierarki parti, Presiden Amno Datuk Seri Zaid Hamidi adalah ketua tertinggi parti Amno ya. dan saya percaya dengan kedudukan beliau itu ya, beliau pula telah berjaya mengendalikan atau memenangi dua kerusi PRN negeri kan Melaka dan Johor dengan bergaya melebihi dua per tiga ya, majoriti. Jadi bagi saya ini satu kejayaan besar ya bagi Datuk Seri Presiden sebagai pemimpin kepada UMNO. Dan kejayaannya itu adalah sebagai satu tanda kebangkitan UMNO semula daripada apa kita kata satu keadaan yang agak teruk selepas kalah dalam pilihan raya 2018 iaitu pilihan raya ke-14. Jadi bagi saya kemenangan tujuh pilihan raya kecil ya sebelum ini dan juga kemenangan apa kita kata Melaka, Sarawak dan juga uh, Johor adalah satu perkara yang sebenarnya menaikkan imej dan juga maruah UMNO ya dan Datuk Seri Presiden sebagai pemimpinnya di kalangan rakyat Malaysia. Ya. Ini satu perkara yang memang tidak boleh nafikan. Walaupun pembangkang misalnya yang kalah dalam pilihan raya PRN misalnya Johor mengatakan dia tidak ada popular apa tu tidak dapat undi popular lah, tidak dapat apa pun pengundi tak keluar banyak lah 54%. Bagi saya itu bukan isu. Isu yang penting sekali ialah dia telah dapat mendahului ya kemenangan dalam 40 kerusi ya dengan calon AMNO dan uh, MCA MIC memenanginya dan satu isu juga yang kita nak ingatkan MCA dan MIC mereka hari itu masa AMNO uh, ditekan oleh uh, bersatu ya parti bersatu uh, mereka sebenarnya macam MIC pun ada dijemput untuk menganggota perikatan nasional uh, begitu juga MCA ada ya, rura nak keluar tetapi lepas tu mereka tidak jadi keluar saya percaya mereka telah berunding balik dengan UMNO. sebenarnya kita kena beritahu kepada mca dan MIC bahawa tanpa sokongan orang melayu mereka tak akan menang sebarang kerusi pun sebab yang mereka duduk itu adalah kawasan yang majoritinya melayu ataupun separuh melayu kalau mereka bertanding di bandar, di bahagian bandar di mana majoritinya orang-orang Cina, mereka tak akan berjaya. Sebab itu DAP terus berkuasa dalam bandar-bandar di Johor Bahru. Begitu juga di Melaka. Ya, DAP terus mengasuhi bandar Melaka. Orang-orang Melayu macam juga di Johor, macam juga di Melaka, macam juga di Sarawak, uh, Bumiputra. Yang menguasai itu semua adalah orang-orang yang mewakili parti-parti Yang mempunyai tokoh-tokoh daripada Bumiputra dan juga orang Melayu Baik di Johor dan di Melaka Jadi bagi saya MCA dan MIC ini kena sedar diri ya kena sedar diri bahawa mereka itu tak boleh survive kecuali dengan sokongan orang Melayu. Dan mereka sebenarnya tak patut uh, membuat tindakan-tindakan yang boleh meninggalkan UMNO kerana mereka berfikir bahawa uh, Perikatan Nasional ataupun uh, PH lebih, lebih berkuasa, terutama Perikatan Nasional lebih kuat dengan orang Melayu. Percubaan uh, bersatu, untuk membubarkan AMNO macam Dr Mahathir cuba bubarkan AMNO. Lepas tu PN pula cuba gantikan AMNO. Ini disedari betul-betul. Sebab itu mereka sekarang dengan secara sedar bekerja kuat untuk membangkitkan semula AMNO menyatukan uh, orang Melayu supaya menyokong terus AMNO, supaya AMNO boleh kekal sebagai parti yang kukuh untuk membela nasib orang Melayu dan juga agama Islam. Tambahan pula peranan PAS ia ya, bagi saya ini juga menjadi ulasan-ulasan ya dalam ucapan perwakilan-perwakilan misalnya putri telah melahirkan isu bagaimana pas telah menghianati amno telah tidak setia kepada amno telah meninggalkan amno telah berdaftar sebagai anggota perikatan nasional ya dan mereka telah duduk dapat jawatan-jawatan besar ya dengan gaji yang berpuluh ribu ya lebih daripada zaman BN dulu maka kita dapat tiba bahawa Lepas itu apabila mereka berkempen dalam PR Johor, mereka pula kata UMNO yang meninggalkan mereka. Bagi saya, kita boleh baca, kita boleh tengok dan memang saya sebagai orang, orang sejarah, saya ikuti betul-betul. Memang PAS yang telah meninggalkan UMNO dengan muafakat nasional <coughs> yang telah tanda tangan piagam dan mereka sebenarnya yang bersetuju berdaftar untuk menubuhkan PN. Jadi bagi saya PAS ni sebagai mengatakan dirinya sebagai parti Islam sebenarnya berbohong dan menipu orang ramai tegak-tegak ya -tegak eh, sebab benda ni berlaku peristiwanya cuma tak bulan tahun lepas kan sekarang benda dah berlaku. Jadi bagi saya apa yang dibangkitkan oleh Puteri Amnu itu adalah satu perkara yang sangat <coughs> jelas dan Puteri Amnu sangat berani berkata begitu dan saya rasa memang patut <coughs> sorry PAS tu diberitahu tentang perkara itu supaya AMNO tidak lagi bersikap terlalu malu-alah ataupun terlalu macam orang seorang gadis sunti ya nak bercakap berlapik lapik tentang nah tindakan pas yang tidak setia kepada persebatan pada muafakat nasional dan hal ini juga disentuh oleh presiden AMNO ya dan uh, Tok Mat Hasan pula sebagai timbalan presiden telah mengatakan bahawa AMNO kena berdiri kukuh sebagai sebuah parti yang yang tak boleh bekerjasama dengan orang lain bukan kita tak cuba tetapi nampaknya pas dalam pilihan raya Melaka telah diberi empat kerusi tak mau lepas tu dalam Johor dia telah dapat kerusi yang lebih banyak daripada bersatu sebab dia anggota bersatu dan dia tak menang satu kerusi pun So bagi saya ingatan Presiden Amno, timbalan Presiden Amno, Putri Amno ya adalah sangat penting untuk menunjukkan bahawa uh, UMNO sebenarnya boleh jadi kuat semula Boleh berdiri semula Dengan dia punya penyatuan yang jelas ha, Cuma isu ni sekarang Dalam UMNO dikatakan ada Kumpulan-kumpulan tertentu ha, Tapi bagi saya semalam saya dengar ucapan Dalam UMNO sebenarnya Tidak ada kluster mahkamah Tidak ada kluster atau camp uh, Orang-orang tertentu Tapi yang ada ialah UMNO tu sendiri Jadi bagi saya Kali ni ucapan-ucapan pemimpin-pemimpin utama UMNO adalah ucapan-ucapan yang mempertegaskan, memperteguhkan kedudukan mereka sebagai satu satu parti yang bermaruah, satu parti yang berwibawa dan satu parti yang jelas hala tujuannya. Jadi untuk memasuki pilihan raya ke-15, ya, itulah desakan mereka supaya mereka boleh gunakan momentum kemenangan mereka ini sebagai satu galakan untuk mereka terus berdiri kukuh. Dan bagi saya parti-parti seperti PAS dan bersatu uh, jelas mereka tidak dapat disokong begitu juga pejuang ya dan begitu juga muda uh, kalau kita kata mereka cuba memecah belahkan undi Melayu nampaknya dalam pilihan raya uh, PRN Johor dan juga Melaka bahawa undi Melayu itu sebenarnya dapat kembali semula kepada AMNO atau Barisan Nasional dan dengan kemenangan dua kemenangan yang besar ni termasuk sokongan uh, BN friends ya di Sarawak maka kita dapati bahawa sebenarnya sangat jelas ya BN boleh berdiri sendiri, AMNO boleh menjadi apa kita kata parti yang sangat forceful menggabungkan orang Melayu mencantum orang Melayu dan ini saya rasa adalah satu perkara yang menjadi tesis ya kepada apa kita kata ucapan-ucapan presiden, timbalan presiden dan juga perwakilan perwakilan uh, ketua putri, ketua wanita dan juga ketua pemuda. Ya, tetamu ketua pemuda ya kan datuk Asrajawi Jidi. Sangat bagus ucapan dia ya. Saya sokong dan saya percaya inilah sebenarnya kali pertama amnu tunjukkan taring dia. Ya yang jelas ya bahawa dia juga harimau uh, boleh mengaum, boleh uh, balon orang. Ya, kalau dia mau. So bagi saya amnes uh, sebenarnya dapat mengatasi dia punya aibnya masa dia kalah dalam PRU 18. So hari ini eh, 14 sorry, 14. Uh, jadi hari ini mereka telah dapat berdiri sendiri semula dan saya suka benda ini dikekalkan dan kita pun. Uh, Janganlah orang-orang Melayu pun juga kena tahu sebab pengalaman kita 22 bulan kita dah tahu apa yang berlaku ya kita hidup lagi baru 2 3 tahun kan kemudian kita juga ada pilihan pentadbiran negeri 18 bulan ke 17 bulan bawah PN kita pun tahu bagaimana dia memperkotak-katikkan AMNO punya sokongan pada dia dan akhirnya AMNO terpaksa tarik diri dan hari ini memang AMNO memegang jawatan perdana menteri tetapi kena ingat jawatan perdana menteri itu satu yang ada juga juga yang kuat ialah menteri kanan iaitu siapa menteri pertahanan Datuk Seri Syamuddin. Lepas itu UMNO tak pegang jawatan yang besar-besar lain. Yang lainnya semua kecil-kecil. Pendidikan dipegang oleh Bersatu. Kewangan dipegang oleh Bersatu. Kemudian keselamatan dalam negeri oleh Bersatu. Per perubahan awam dia apa kita kata diplomatik pun Bersatu. Jadi bagi saya perumahan pun oleh orang itu kan penasihat. penasihat pun penasihat ekonomi pembelian ekonomi pun bersatu jadi pindah kata Datuk Seri Ismail Sabri menubuhkan kerajaan dengan bentuk struktur dengan apa tu susun galur dengan semangat dan dengan intipati PN PN2 kan Memang sangat jelas. So, mana mungkin dia boleh bertindak lebih daripada itu kerana dia sentiasa dikawal dan Tuan Sri Mahyudin pun dah bagi pesan kalau nak ubah bubar parlimen kena adab dia dulu kena mengadap dia dulu sebab dia ada 72 orang ahli parlimen dan Datuk Ismail Sabri pun kata sudah dia akan berbincang dengan kabinet so saya bayangkan keadaan itu akan menyebabkan uh, kita tidak dapat satu ketegasan ya uh, daripada kerajaan dan Datuk Sri Zaid Hamidi pun dalam ucapannya telah menggariskan bahawa amnu adalah sebuah parti tetapi parti inilah yang memenangi pilihan raya pilihan raya negeri. Sedangkan lagi seorang ialah sebuah kerajaan iaitu diketuai Datuk Ismail Sabri. Tapi kerajaan ini pula dianggoti oleh pelbagai parti ya dan pelbagai kehendak dan Datuk Ismail Sabri juga seolah-olah uh, tidak dapat buat keputusan kerana sentiasa kena mengingatkan situasinya yang kita kata separuh kaki sebelah sini separuh kaki sebelah sana. Ya, jadi apakah dia lebih utamakan parti atau dia lebih utamakan kerajaan yang dipegang dan nampak gayanya bila desakan untuk mengadakan pilihan raya secepat mungkin kita dapati Datuk Seri Ismail juga telah bercakap bahawa kita tengok keadaan, kita kena cari sesuai, kita kena bincang dengan kabinet ya. Dan saya percaya juga kita kena bincang dia kena bincang juga dengan Tan Sri Mahyudin Yasin sebagai penasihat pemulihan ekonomi negara. So bagi saya dia tidak ada kebebasan sangatlah Ya, jadi sebab itulah bagi saya sebagai sebuah parti, presiden adalah penting. Dia, ya, dia yang menentukan hala tujuh parti dan dia yang menentukan sama ada parti itu akan survive atau tidak. Perdana Menteri adalah lantikan dan lantikan ini pula bukanlah lantikan penuh. Ya, BN. Jadi pendek kata kerajaan itu bukanlah kerajaan BN sepenuhnya. Cuma ketuanya jamno. Ya, satu dua menteri kanan amno, tetapi lain yang bukan. Uh, orang barisan nasional. Jadi tak mungkin kita ya kalau kita kata kita duduk rumah tu. Tetapi dalam rumah tu ada pelbagai pihak. Dan kita tak boleh kata itu rumah kita kerana rumah itu dihuni oleh macam-macam orang yang mungkin orang-orang itu sebenarnya tak sebulu dengan kita ataupun musuh dalam selimut ataupun gunting dalam lipatan, ya. Uh, ataupun kita kata yang tidur dengan kita macam kata Datuk saya. Kan? Tapi ada pisau belati. silap-silap uh, kita terleka kita kena tikam. Jadi matilah kita. jadi sebab itu bagi saya, bila saya mengingatkan dia punya imaginasi macam tu ya. kita tidur bersama tapi ada pisau belati. Kita tidur bersama tapi mimpi kita lain ya. kita mungkin berpelukkan. Tetapi sebenarnya dalam hati siapa tahu kan. dia mungkin macam suami kita lah. Dia mungkin sayang kita kan. Ah, ha, tapi lepas tu dia teringat anak dara lain lah. Orang muda lain lah. Janda lain lebih cantik. Kita dah tua. So siapa tahu tiba-tiba dia kahwin lain dan dia kita. Jadi inilah yang saya rasa saya tegur juga kan dari segi strategi politik mungkin mungkin PN ada satu pendapat ada satu teori mengatakan kerajaan yang ada sekarang kalau AMNO tak ada diri mereka akan berbalik pada PH ya ada satu pendapat lah satu teori ada kemungkinan kita tak boleh nafikan manusia ni macam-macam otaknya kan jadi sekarang tiba-tiba kita terperangkap dalam keadaan kita tak bersedia kan ha, sebab itulah bagi saya perdana menteri kita Uh, orang amnau dia kena fikirkan kepentingan parti sebab tak ada parti tak ada pemimpin sebab ini sistem demokrasi dalam Malaysia kita kena ada parti sebab kita bukan style presidentship kan kita dilantik oleh orang ramai presiden Amerika dilantik oleh orang ramai ya ikut dia pun tiap-tiap negeri tapi kita tidak kita lantik Perdana Menteri mengikut kemenangan parti parti yang dapat majoriti dalam setiap pilihan raya umum akan menghadap yang tuan agung dan mencadangkan dia punya uh, SKO, dia punya menteri dan sebagainya untuk disahkan uh, dengan persetujuan agung untuk dijadikan menteri tetapi perdana menteri itu pun akan dilantik oleh yang dia tuan Agong ha, itu kita kena ada, kena tahu perkara itulah jadi bagi saya kerajaan itu sebenarnya datang daripada parti jadi kalau pati itu tak kuat dan pati itu uh, berkecamuk Atau pati itu terlalu banyak apa kita kata uh, bahagiannya Dia lemah ya Kalau kita buat suatu perkara pun kita sambung situ sambung sini Benda itu tak kuat Tapi kalau satu kayu yang kuat, yang besar, yang tegap yang kita jadikan tiang seri tentulah dia lebih kuat daripada kita sambung-sambung dia menjadi apa tu campur berbagai batu berbagai kayu dan lepas tu dia menjadi apa tu tiang seri tentulah tak kuat kalau kita tumbuk kita tahu mana kelemahan kita tumbuk dia dah terputus rubuhlah oh, kerajaan tu macam kerajaan PH dulu ingat tak macam mana Tun Mahathir tiba-tiba tanda tangan apa tu kita kata bubarkan kerajaan habis semua tak sangka mereka dan mereka terperanjat nah jadi bagi saya inilah satu perkara yang sangat-sangat uh, rumit dan satu perkara yang sangat-sangat sensitif dan kalau dibiarkan berterusan memanglah bagi saya kestabilan politik Malaysia akan terus tergugat ya macam kita, macam uh, macam PN gunakan uh, macam AMNO gunakan uh, kestabilan dia ya, untuk Johor sangat jelas sebab 28 lawan 27 ya kan bila-bila uh, masa pun benda itu akan jadi uh, upside ya yeah, upside down kerana benda itu apa tu tak kuat ya kerajaan tak kuat 28 kursi saja ya itu pun speaker sebelah kerajaan kan masa dia buat bajet dah itu nasihat speaker tu penting kan orang gaji oh, dapat gaji di Johor kan ha, kalau dia tak fikirkan tu dia buat kepala kerah dia 27 lawan 28 Takkanlah kerajaan bajet tak boleh lulus macam mana nak belanja untuk bangunkan negeri nak bagi gaji uh, penjawat orang pun tak dapat jadi di Malaysia kerajaan Malaysia memang sangat sangat apa kata tak kukuh sangat-sangat sangat royah R ro goyang kata orang ataupun uh, uh, apa tu rapuh. rapuh betul dia macam kayu lah rapuh sangat kita tumbuk sikit dah jatuh seorang tarik je buta tekan butang kata Tan Sri Muhyiddin kan dia tekan butang kat jatuh jadi bagi saya yang amat Perdana, Perdana Menteri kena fikirkan hal ni betul-betul jangan besok tiba-tiba saja besok apa kita kata rakyat terperanjat ya negara kita huru-hara dan kita mesti ingat satu tahun, satu tahun dua bulan lagi ya Pilihan raya kita patut habis kerajaan ini pada Mei tahun depan ya ha, Jadi bagi saya satu tahun lebih itu banyak boleh kita buat Kalau kita buat election awal Maka kita dapat gunakan apa masa itu Susun kabinet yang kukuh Maka kita dapat banyak pelaksanaan Terutama dari segi membaik pulih ekonomi negara ya Sebab sekarang dipegang oleh pengusi jawatan kuasa negara apa tu, Dengan gaji yang besar tetapi apa barang terus naik ke orang kampung ya barang terus naik, barang binaan terus naik, barang makanan terus naik dan uh, kita kata pekerjaan pun tak dapat diadakan banyak, peluang pekerjaan pun kurang dan kali ini kita nak buka sempadan negeri, saya takut besok kita di dilonggokkan lagi dengan kemasukan kan okay, orang-orang luar dan ini memberi tekanan lagi kepada uh, penduduk tempatan ya, masyarakat tempatan ya, uh, kerja tak ada dan kita mesti ingat B40 sekarang dah makin lebar, dia juga termasuk uh, gulungan pertengahan yang hilang kerja, hilang syarikat, hilang perniagaan dan sebagainya. Dan memang mereka mengharapkan bantuan kerajaan yang banyak. Kita bukan otak subsidi. Tetapi apabila kita tidak dibantu, kita akan menyebabkan kemiskinan itu berterusan dengan tidak ada program-program membantu mereka. Ini bagi saya sangatlah menyedihkan. Sebab itu bagi saya... Uh, ...pimpinan Agung UMNO ini sangat penting. Mereka mesti buat satu kelulusan bahawa mendesak pilihan raya seawal-awal yang boleh ya, yeah bukan saja untuk mengambil momentum AMNO yang menang atau BN yang menang dalam pilihan PRN Johor dan Melaka tetapi yang paling penting sekali ialah untuk menjaga pentadbiran kita supaya kukuh supaya kuat dan banyak perkara, -perkara yang dilakukan di zaman PH dan juga zaman BN boleh kita betulkan. Tadi presiden AMNO yang juga merangkap presiden telah mengatakan beberapa isu, beberapa perkara yang mesti ditimbulkan semula tetapi itu baru jawatan kuasa. Dia mengambil masa besok untuk dia Semak dan sebagainya... Misalnya kematian Adib... Ingat tak budak yang... Aa, duduk dalam toka... Diserit... Dipukul bantai sampai meninggal... Dan lepas tu dah dibuat tindakan... Lepas tu dilepaskan... Empat orang ya... Dilepas... Dah kemana hilang tak tahulah... Sekarang nak buat balik... Dia punya research dan sebagainya... Peristiwa tu dah berapa tahun... Jadi bolehkah kita selesaikan isu tu... Tak boleh... Sebab bagi saya susah... Lepas tu isu-isu lain... Macam tabung haji kan... Nak dibuat RCI... RCI tu pun satu isu juga... Nak buat research dan sebagainya... So itu ambil masa juga adakah ini satu permainan oh sorry adakah ini satu cara untuk kita melengah-lengahkan keadaan ke ataupun satu cara untuk kita bagi tenteram orang ramai tetapi keadaannya masih lagi macam dulu ya sedangkan misalnya dari segi uh, penghakiman ya uh, kita masih lagi mengekalkan <laughs> apa kita kata hakim negara yang dilantik oleh yang di uh, dia, dia, uh, di tukar, dia dilantik ya yeah, hakim yang dilantik oleh rejim dahulu lepas tu dia oleh rejim dahulu dan lepas tu isunya juga sekarang kita dapati persidangan luar negara Amerika pula banyak buat keputusan pun tak boleh masuk ke sini jadi kita tak tahu apa sebenarnya yang Apa kita kata kehakiman Malaysia maulah Ya kita tahulah hakim memang bijaksana Tapi kadang-kadang kita pun fikir juga Kenapa misalnya Jolo tu Ataupun Nik Faizal tu Ataupun nama, tujuh nama orang nama lain ha, uh, Yang menyebut banyak-banyak perkara Yang boleh kita soalkan uh, Peranan mereka dalam kes-kes Datuk Najib, tapi mereka tak pernah dipanggil Tak pernah dijemput untuk untuk Beri uh, keterangan ya Dan Jolo dikatakan dah tukar berupa Bagi saya apa ni? bagi saya tak tahulah kalau saya seorang yang sedang diadili saya mahu perkara itu semua yang berkaitan mesti diperbetulkan ya jadi kita tak boleh misalnya surat-surat gubernur -surat, uh, governor negara itu tak boleh dibawa masuk ke dalam bilik persidangan ya? daripada surat-surat daripada Singapura tak boleh dibawa masuk dia ditahan pada Amerika tak boleh tahan tapi Benda itu tu saya barang memburukkan terus keadaan. So jadi bagi saya inilah uh, sebenarnya tugas uh, um, naik presiden nu yang menjadi perdana menteri Malaysia sangat besar. Dan saya percaya antara dua parti adalah lebih utama sebab parti itu yang melahirkan pentadbiran negara kan bukan pentadbiran negara itu melahirkan parti tak boleh dia adalah pegawai awam sekarang jabatan awam kan diberi gaji tetapi nak diberi gaji dia mesti menang dalam pilihan raya so menang dalam pilihan raya adalah parti parti yang patut menang dalam pilihan raya parti majoriti yang boleh buat kerajaan so jadi bagi saya ini bukan soal ayam dengan telur tau tetapi ini soal ayam tu dulu tak ada ayam tak ada telur tapi tak ada telur tak boleh ayam menetas tapi kalau tak ada ayam tu telur tu tak boleh keluar so bagi saya ayam tu paling penting So dalam hal ini pandangan saya perhimpunan agama ini ada agung amnuh ini adalah suatu apa kita kata uh, tesis ya suatu tesis yang menentukan keputusan untuk mengadakan PR 15 ya eh, 15 dan uh, boleh mendesak uh, perdana menteri membuat keputusan yang lebih bijak sebab kalau ditangguh-tangguhkan saya percaya uh, benda ini juga akan jadi isu negara dan dia akan uh, menyebabkan negara kita akan menjadi lebih apa kita tidak tenteram ya tidak tenteram huru-hara tu tak berani saya cakap kan tapi tidak tenteram Kurang-kurang dari segi perspektif orang ramai Kalau sentiasa bertelagah macam ni Yang kedua dari segi pelabur-pelabur Yang memang dah angkat kaki semua kat situ Dan lepas tu dari segi pandemik kita Yang makin berterusan Tetapi uh, salah satu sebab Kenapa dulu kita kurung orang Kerana kita nak matikan dia Tapi nampaknya tak mati Ah, ha, tu, ekonomi yang jatuh. So sekarang uh, Perdana Menteri kalau tak silap saya akan mengisahkan endemik kan. Ya. Mana kita hidup dengan penyakit itu pada satu April. So bagi saya kita tak ada sebab kenapa PRU tak boleh dibuat. Sebab benda itu sangat obvious. Dan 4 tahun kita bagi peluang dia tak, dia masih lagi dengan kita. So apa daya kita sekarang? Kita jadi, kena teruskan. Jadi pandangan pro? PRU 15 patut, nah, patut dibuat. Sebab bagi saya, saya tak boleh fikir macam mana dalam satu rumah, kita ada berbagai-bagai pihak, berbagai pihak, pihak yang hati berbeza-beza. Berbagai ha, ber, ber, di pakai pihak lah, Ya, berbagai bangsa, berbagai pihak, tapi hati dia tak satu. Ha, jadi saya rasa tak bolehlah ni. Ya. Dalam sudut perlembagaan, uh, ini sebenarnya macam kes Johor. Saya sebenarnya pelik juga ya. Kenapa eh uh, apa tu orang gunakan politik untuk me me menyebabkan isu pelantikan MB Johor jadi isu. Dari segi perlembagaan, ya dalam juga perlembagaan negara. Ini perlembagaan Johor jelas. Tapi dia start dalam perlembagaan negara kau tak silap pasal 38 kau tak silap ya. 38. Dia kata adalah menjadi kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong untuk melantik seorang wakil rakyat yang dipercayai mendapat majoriti daripada parti yang menang dalam pilihan raya umum itu jelas dan ini dipanjangkan kepada negeri yang juga masuk kuasa itu bahawa sultan mempunyai budi bicaranya untuk melantik seorang menteri besar yang beragama Islam dia jauh jelas beragam Islam dan lelaki tak ada perempuan tau Islam lelaki yang dipercayai mendapat apa tu yang pada budi bicaranya gunakan perkataan budi bicara ya mempunyai kepercayaan majoriti daripada parti yang menang jadi bagi saya perlembagaan jelas. Jadi hari ini apa isu yang dimainkan ialah uh, Datuk Seri Najib telah istiarkan atau telah minta kan bahawa uh, Datuk Insinyur uh, Hasni Muhammad akan dilantik menjadi dengan izin yang dia, sultan Johor itu dia sebut saya dengar sebab kita ada tape kita boleh baca bulan dia sebut dengan izin Sultan Johor dengan izin ke bawah duli Sultan Ibrahim Johor. Maknanya dia bukan cakap oh kita dah lantik terus. Mesti lantik. Mesti lantik tidak. Dia kata dia cadangkan dia akan lantik ini dengan izin Sultan Johor. So bagi saya orang yang faham berlembagaan atau orang yang dengar ucapan dia sedar bahawa benda ini sebenarnya bukanlah satu perkara yang hanya keputusan parti yang menang. Tidak. Dalam perlembagaan negara kita dan negeri undang-undang tubuh yang, yang Johor dibuat 1895 tapi dia baiki-baiki mengatakan bahawa semua negeri yang beraja kuasa melantik menteri besar sultan. adalah daripada kuasa sultan termasuk perlis ingat tak raja perlis dulu juga tidak bersetuju dengan cadangan uh, untuk melantik nama yang tertentu maka akhirnya dia telah apa tu kita tolak nama tu uh, lepas tu ingat tak pilihan raya yang 14 dulu beberapa orang uh, sebulan lebih ya uh, perlis tidak dapat melantik menteri besar Sultan diam saja sebab itu kuasa dia. Dan akhirnya, ya walaupun uh, Najib campur tangan dan sebab akhirnya Datuk Najib kena akur. Masa tu belumlah kan eh kan Datuk Najib masa tu siapa kan ah? dan menteri kita uh, Mahathir. Akhirnya walaupun Datuk Syed Syaidan dia masuk ke jumpa Tun Mahathir minta tolong tapi tak boleh Mahathir pun tak nak terima. So akhirnya ikut perintah uh, ikut kehendak Tun, Tun Kuraja Perlis maka Datuk Nikman ya mana pun tu terus menjadi menteri besar ya dia nak lantik adiknya Ismail Kasim untuk jadi menteri tapi tuanku tak berkenan itu Johor begitu juga kes dengan apa kita kata Terengganu dahulu atau Terengganu pun berlaku macam tu Pahang pun begitu macam tu juga sultan tak bersetuju maka walaupun dia seorang yang baik dicadangkan oleh parti saya ingat Datuk Rahim Bakar maka dia kemudian telah di menghentikan uh, So bagi saya kes Johor dengan Perlis adalah jadi macam mana orang ramai Uh, terutama parti-parti politik yang membangkitkan isu ni ya suara rakyat lah kendak rakyat dah kita kena faham kita dalam sistem pentadbiran negeri kita, negara kita, kita ada kuasa sultan. Sebab itu kita ada sistem parlimen, demokrasi yang kita pilih wakil-wakil rakyat kita untuk jadi anggota parlimen. Itu memang kuasa rakyat. Kuasa rakyat. Kuasa rakyat memilih ahli-ahli Dewan Undangan Negeri, ya, macam pilihan raya yang baru. Tetapi nak melantik ketuanya, termasuk ESCO-nya adalah kuasa sultan. Begitu juga dengan negara yang melantik Perdana Menteri adalah kuasa yang di Putuan Agong. Bukan Perdana Menteri boleh lantik dia di sendiri, tak boleh. Dengan nasihat Perdana Menteri lah baru yang di Putuan Agong boleh melantik orang-orang yang dicadangkan sebagai Menteri oleh Perdana Menteri yang telah dilantik oleh uh, Tuan yang di Putuan Agong. Jadi bagi saya, benda ni sangat jelas. Jadi orang-orang, kecuali mereka main politik lah sekarang, ya, main politik. Banyak orang-orang yang sebelah sana, Termasuklah adik saya juga dia kata apa? ini semua kuasa rakyat menafikan hak rakyat. Hak rakyat memilih saja. Hak rakyat memilih wakil-wakil rakyat. Mm -hmm. Tapi bila melantiknya adalah kuasa sultan. Kalau tidak macam mana konsep raja berperlembagaan nak jalan di negara ini? Memanglah kena berjalan macam tu sebab itu peruntukan perlembagaan. Macam mana pula kita bila tiba kuasa raja kita nak main sembrono, tapi bila tiba kuasa rakyat konon oh kita nak begini begini begini. Padahal rakyat punya kuasa setakat bawah yang melantik menjadi ketua adalah sultan. Di peringkat negeri sultan yang memerintah, yang mentadbir bukan sebarang sultan, yang mentadbir negara yang diiktiraf oleh kerajaan sebagai sultan apa yang berkuasa. Lepas tu di peringkat pusat adalah yang di Putu Nagong. bukan timbalan yang Putu Nagong, dia mesti yang di Putu Nagong. sebab itu saya ingat masa kes Tun Mahathir kan. Masa dia menang dalam pilihan raya 14 tu, dia telah apa kita kata menunggu sampai pukul 5 petang. Ya, Kerana tuan, tuan Sultan Muhammad lima tak turun-turun lagi Untuk diadapi untuk melakukan pelantikan ha. So maknanya kuasa agung so, Jadi kita ni sebagai rakyat dan sebagai orang ramai Kita kena tahulah peraturan-peraturan uh, negara Perlembagaan negara, perundangan tubuh negara Dan juga kita kena tahu juga kuasa parlimen, kuasa sultan Sebab sultan adalah uh, salah satu institusi pentadbiran negara Ha, nah, salah satu selain daripada parlimen, dalam parlimen tu kita ada yang di Pertuan kita ada Dewan Rakyat dan Dewan Negara. So yang di Pertuan lah yang apa kita kata di atas segala-galanya. Ha, tu jadi masa Tun Mahathir dulu jadi Perdana Menteri dia, dah kacau sikit kan kuasa tu. tapi, yeah. Tapi, yeah. tapi di peringkat negeri dia tak boleh kacau. Di peringkat negeri Sultan tetap ada hak mutlak dalam pelantikan. So jadi bagi saya... Uh, pasal Johor yang ditimbul-timbulkan tu tak berapa tepat ya dan pasal dalam pilihan raya Gong Amno ni saya percaya Datuk Presiden dan juga Perdana Menteri ya naik presiden akan membuat keputusan yang sebijak-bijaknya ya dia kena dengar juga kehendak parti dalam sebab parti itu yang melantik dia ya tetapi dalam kes ini kerajaan ini dilantik oleh kerajaan dulu jadi keadaan itu akan tetap lemah mana boleh sebuah kerajaan pusat kerajaan pusat begitu lemah berbanding dengan negeri ya berbanding dengan negeri so bagi saya pilihan raya umum Pensyarat agung amnu atau perhimpunan agung amnu kali ini adalah kena sangat penting tetapan. dalam menentukan hala tuju ya uh, pentadbiran negara kita iaitu mendesak pilihan raya uh, 15 diadakan dengan segera demi untuk menguatkan mengukuhkan kerajaan pusat yang sekarang memang kita kata terlalu banyak warna sampai dia tidak kuat ya dia tidak tegap untuk membuat keputusan